Okay, so kalau kita tahu kita belum bersedia, jangan sekali kita buka harapan pada siapa. Jangan sekali kita buka harapan pada siapa. Sebab sakit bagi harapan ke orang. Sakit. So kalau rasa tak bersedia, kalau rasa tak nak dekat dia, bagi tahu je directly, cakap saya tak nak. Ni orang perempuan ni susah sikit. Kadang-kadang dia bagi jawapan yang mengconfuse sekali lelaki tau. Contoh, ada lelaki ni minat nak masuk minang dia. Lepas tu dia cakap, saya rasa saya tak bersedia lagi lah. Nanti kalau ada jodoh, adalah. Kalau tak ada jodoh, tak adalah. Dia bagi jawapan yang macam selamat macam tu, faham tak? So, kena jadi perempuan nak bagi jawapan kat lelaki ni kena jelas. Kena jelas. Kalau tak nak, cakap tak nak. Kalau nak, cakap nak.